Hello, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat malam, apa kabar anda semua? Yes, selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri yang kita masih lagi merayakannya. Mandi perlu aku bos. Sekali buat Facebook Live 7 bulan saya tidak buat Facebook Live 7 bulan. Facebook sudah berubah. Jadi mungkin kawan-kawan yang berada di Facebook page Online FM, malam ni seperti yang diwar-warkan beberapa hari yang lalu, kita akan bersama-sama dengan 3 orang jejaka, iaitu Albar, Aib dan juga Maui bersembang, berpodcast. Podcast ini special kerana kebetulan sepatutnya bulan lalu bertema saya tentang event organizer ni, tetapi oleh kerana puasa, masa pun tidak mengizinkan, jadi saya drag pergi time raya. Dan kebetulan dorang inilah Borneo Wheels Day 2022 akan membuka tirai untuk tema podcast saya pada episod kali ini. Jadi untuk tidak melengahkan masa dan waktu, saya ingin jemput rakan-rakan yang lain yang sudah berada seawal jam 8.30 lagi, iaitu Albar sudah ada di sini, Maui pun sudah ada, dan juga Aib pun sudah ada. Dan saya kasih on dorang punya mic. Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa kabar? Alhamdulillah sehat. Sehat. Puasa penuh kan semua ni? Alhamdulillah. Tapi aku setengah jam mandi pula. Facebook sudah berubah. Baru pula aku tahu. Tak macam dulu. Itu mau diisi, ndak kau isi, dia ndak boleh move pergi next step. Ini ndak detail, ndak boleh move. Allahu Akbar. Cincin jam 9 dia okey. Tapi itu sebaliknya, yang aku di sini mandi perlu ni, bos. Gila. Okey, sekali lagi kepada kawan-kawan yang ada di Facebook Live, terima kasih ya. Kita ada Lester Yong, siapa lagi, Awira Bakri pun ada juga, siapa lagi, Rini Lim ada juga. Siau, jumpa kamu di KK Central. Ini dia pakai tulisan Arab ni, mau baca ni pun susah sikit ni. Terima kasih yang telah share, terima kasih ya. Albar cakap tag kawan-kawan, kita sembang-sembang malam ini. Dan soalan-soalan panas saya sudah ready, tapi saya tidak tulis, saya tidak kasih tahu dorang. Biar dorang semua suspend. Okey, soalan dia mungkin siapa rasa yang sesuai boleh jawab. So kamu ganti-ganti jawab lah kan, sebab aku sebagai host. Tapi terlebih dulu saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak kerana sudi menerima jemputan untuk podcast event organizer. Dan kebetulan event Borneo Wheels Day 2022 ni pembuka tirai lah selepas masuk ke fasa endemik ni kan, di KK lah especially. Okey, soalan pertama, sebelum kita bercerita lanjut, mungkin ada yang tidak kenal. Siapa ni? Dia bilang siapa ni? Baco becek ni siapa? Tapi Facebook Albar. Mungkin ada yang tidak kenal. Aib, Reckless Wolfpack, mungkin ada yang tidak kenal. Sebab page ni Online FM, dia slow, sudah start bulan 11. Jadi mungkin anda boleh kenalkan diri dahulu. Siapa-siapa dulu lah. Okay. Siapa dulu? Albar lah dulu. Okay. Assalamualaikum, selamat malam guys. Terima kasih kepada 13 mata memandang. Di paparan skrin telefon saya 13 lah ya. Sama berat, aku 13 juga. Nama saya Albar. Saja guna nama Bacok Becek itu, yang mana akaun Facebook saya ni memang saya menggunakan nama Bacok Becek itu sebab Facebook ni secara akaun personal saya menggunakan free cost marketing lah untuk menjual di Facebook. Jadi mungkin kawan-kawan yang lama kenal lah, bundle-bundle kan saya jual bag dulu, Bacok Becek. Bacok Becek ni mau di-explain gitu, tak payah kan? Yang saatnya lah, yang boleh orang yang boleh orang boleh kenal, ingat sampai bila-bila berat. Kalau di flashback lah, kita flashback sekejap lah kan. Bermula saya berkenal dengan Berada Berolangau ni pada tahun pertengahan lah, atau Julai, pertengahan tahun 2013, di mana pada 31 Ogos dengan 1 September 2013 Berolangau menganjurkan KK Bundle Festival.
di Oish. Karamunsing, shopping kompleks Karamunsing. 9 tahun lalu. Yang mana dulu di bawah tu, yang kalau kamu ingat dulu ada jual Arnab sama teksi-teksi. Iya betul. Dah dulu lah. Ini cerita dulu lah, lama. Okay, jadi mula daripada situ the rest is history lah. Sebab lepas KK Bundle Fest, kita ada Bazar Music Festival, yang mana kalau kamu follow Bro Langau, kamu pasti tahulah penganjuran sudah 10 kali penganjuran, di mana dalam tempoh 5 tahun. Sebab 1 tahun 2 kali BMF lah, pada lebih kurang bulan 3 dengan bulan 8. Dia berjarak selang 6 bulan. Jadi alhamdulillah dah selama tempoh tu, terima kasih yang tidak terhingga kepada Bro Langau kerana bersudi berkongsi ruang dan peluang. Dan pada malam ini, seperti yang kita seperti tajuknya, Borneo Wheels Day. Terima kasih kepada brother kita Arif, Waitress Wolfpack, sudi berkongsi ruang dan peluang, juga Mawi, sebagai orang bilang sir, hello sir. Dia Cigu ke ni? Cigu. Nanti kita dia orang penting. Dia orang penting. Untuk kita brainstorming benda-benda begini ni. Gitu. Jadi kita sama-sama bertukar-tukar pendapat lah. Alhamdulillah. Itulah sedikit sebanyak. Ya, Aib. Aib. Saya alhamdulillah bertemu lagi kita. Tapi tidak berapa jelas tau bro suaramu. Mau dekat sikit kali. Okay, Ya, Aib. Saya clear berat. Oh ya, kau clear berat. Coba kau pakai mic ya, itu clear tu. Iya, Okay. macam aku nada mic aku. Jadi minta maaf. Nanti kita beli, besok kita beli. Yang dengarlah. Oke, assalamualaikum semua. Terima kasih kepada viewer dan yang share. Ada juga kawan-kawan share. Jadi teruslah kan. Nama saya Arif. Tapi lebih dikenali sebagai Aib lah. Aib berasal daripada Keningau. Kami ni grup Reckless Wolfpack. Dia pencinta kereta lama dan juga pencinta lifestyle, lebih ke arah influence kami lebih ke arah Japan punya influence. Nampak bro, nampak. Sebab ada Gundam di belakang tu. Bilik anak aku Ya. pun penuh tu. Bilik anak aku pun penuh je Gundam ni. Hey. Sebab memang daripada kecil kan, biasalah 80-an, hujung 80-an ni memang minat masa kecil-kecil sudah nampak keluar TV. Dulu macam di Keningau ada TV 1, TV 2 aja. Jadi TV 2 tu yang bila setiap kali petang tu kan, habis balik daripada sekolah agama mesti mau tengok Maskman, Jetman, Flashman. Lepas tu ada Kamen Rider Black, Satria Baja Hitam lah kalau orang kita panggil kan, orang nostalgia lama-lama. Jadi daripada situlah dia influence tu kuat betul. Lepas tu minat lagi sama Dragon Ball, anime. Bila besar sikit sudah teracun sama kereta, Tokyo Drift gitu. Main kereta lama, start main kereta lama. Rupa-rupanya kereta lama ni orang bilang dia padu tau. Dia punya feel kan betul-betul lah orang bilang. Sebab benda-benda ni yang kan zaman-zaman orang beliau dulu, dia punya zaman, dia punya feel main kereta lama ni sama kereta baru betul-betul lain. Dia gitulah. Jadi untuk macam kami daripada People's Project ni, kami buat satu first daripada restoration kereta, buat restore kereta. Jadi Ip, ada komen ni Ip. Dia bilang, gila halusnya suaramu Ip, kambang bulu roma dia bilang. Si Din. Gila lah. Siapa itu? Si Din handcuff. Oi, handcuff. Kembang bulu romanya. Oke, aku sambung lah kan. Jadi sembang santai. Dia di mana kita tadi tu? Aku ni bekerja di salah sebuah college lokal lah. Jadi membekalkan ilmu tu daripada belajar buat event. Jadi masuklah. Kira buat event ni salah satu, bila organize event ni kan, satu kepuasan. Dia kepuasan yang tak dapat dicari di tempat lain. Jadi bila buat event ni kan, berbekalkan tema yang kita mau sampaikan, kita mau deliver tu, bila sampai je tu, Masya Allah, dia punya penyampaian tu kan, kalau deliver saja, orang cakap sukses saja kan, sukses pak event kau,
Puh, Dia punya baru dia punya syahdu. Allah. Itu tak. aja yang sebab rasa awal dari macam mana tu kan. Awal dia punya pergi. Tapi yang best buat event ni, dia ramai kita jumpa kenalan. Kita jumpa orang. Alhamdulillah tengok. Jumpa sama si Bro Langau, jumpa sama Mawi. Dengan si Albar ni memang lama sudah mau tag team lah, cakap sama dia. Tapi belum ada peluang. Alhamdulillah yang ini nih kali ini memang dapat peluang lah. Lepas tu kita gas habis-habisan untuk Borneo Wheels Day ni. Saya ambil kesempatan juga untuk shout out untuk Reckless Wolfpack yang bertungkus lumus di belakang tabir, macam Skin, Tim, Well, Sambleng, ini yang Lister, diorang ni orang-orang yang macam geng-geng yang memang padu lah. Backbone lah, itu backbone. Reckless Wolfpack pula backbone. Reckless Wolfpack punya pack nih, kenapa dia Reckless nih kan? Reckless Wolfpack, WRECK, Unbreakable. Itu cerita dia, bukannya Reckless. Reckless tuh macam dulu-dulu kan, kami ini pun cerita Reckless Wolfpack nih, dia wujud nih. Kami ini kalau pergi event kan memang selalu yang lambat bah, yang last minute. Buat kereta last minute, apa semua last minute. Register pun mau last minute. Jadi terkena balik lah sekarang nih. Gerana juga kan. Kenapa orang lambat-lambat. Dulu pun kami begitu aja bah. Yang masa awal 2010 gitu. Ya suka last minute. Sekali terkena balik sekarang. Padan muka sendiri. Alright. Tapi Reckless Wolfpack nih kan Reckless tuh dia apa orang macam mana kalau Reckless tuh RECK nih dia Aku udah tahu, Gelojo. Glojo, Reckless dia Glojo. Tapi kami tak mau nampak kami di Glojo, kami tukar lah WRECK kan. Dia macam Wreck It Rough lah. Nice. Cover lah. Cover lah. Alright. Cool. Okay, last Maui. Wah, ini detail sikit ni. Okay. Hai, Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Nama aku Mawi. Salam. Mawi. Jadi sebenarnya aku ni berasal daripada seorang pencara. Ui. Jadi throughout my fresh graduate terus jadi lecturer mengajar sejak kerja aku. But aku suka macam join event, buat event. Tapi dulu kita mengarah budak-budak sekolah, budak-budak college. Jadi yang macam senang lah kau jadi macam jadi sultan ya. Kenapa kau nak buat begini? Kenapa? Mengarah siap aku Tunjuk ya. Kau buat ini. Kau angkat kursi. Tunjuk siap. Kau buat ni. Kau gunting ini. Kau lap ini. Jadi macam sekarang dah 1 tahun lebih, 2 tahun sudah. Yang semasa PKP itu aku pasang niat untuk berhenti lah sebagai seorang pencara dan create satu company bernama Borneo Business Event yang bertulang belakangkan training dan event, iaitu dua benda yang saya buat juga semasa saya bekerja. Saya buat short course, saya buat kalau ada rezeki dapat long course lah dia jadinya. Habis tu under JPSM buat. Jadi itu aku punya passion on giving people education yang macam share knowledge. But on the other side, aku juga suka buat event. Suka dengan budak-budak college buat event. Jadi company itu 2 in 1. Dulu saya berboskan orang lain, sekarang berboskan orang rumah je. Betul. Wah, lecturer berhenti terus buat company. Mantap. Bermana anda niat dia tu untuk mengubah, yalah kita try lah yang benda aku ajar tu aku boleh buat kak. Kira cabar diri sendiri lah ni. Jadi alhamdulillah terjumpa member-member baru yang macam Albar, kenal lama juga sudah dari cerita bola, Bro Langau, aku follow BMF. Habis tu kalau kasih. Yang Reckless Wolfpack member student cerita pasal kereta aku blur. Apa ni kereta ni, aku bilang aku tahu start engine jalan, rusak bengkel. Jadi bekas-bekas student aku pun jam.
Aisyah, kenapa kau tiba-tiba apa cerita pasal kereta BWD apa semua. Terus kita pun yang tengok YouTube study, bos. Apa Terbalik. JDM ni? Yang dorang cakap-cakap JDM kan? Ya. Tapi Dah habis tu kan tahu. di rumah kan baru aku Google. Apa ni ya? Oh, Japan dah tahu apa-apa. Oh. Jadi, yalah belajar je lah. Ni. Terus terjebak dengan podcast lagi. InsyaAllah lah. Nanti masa akan datang ada lagi benda begini. Oh, mantap. Weh, semua bukan halang-halang. Semua memang yang background yang power semua. Okay. Tapi apa yang aku suka tu kamu ada branding tau. Albar ada branding. Albar malam ni aku berinteraksi bukan dengan Baco BC, dengan Albar. So Baco BC tu dia punya branding. Macam Aib sendiri dia ada Reckless Perfect, Maui sendiri dia ada Borneo Event. Mana-mana semua kamu ada 3 kepala lah. Alhamdulillah. Tahniah dan terima kasih aku ucap sebab kamu timbul. Aku sudah mula slow, kamu timbul. Kamu timbul. Alhamdulillah. Jadi kita mungkin siapa lagi ada di sini ya? Kita ada Gomen Nasai is watching juga. Terima kasih. Wall E Mali pun is Reckless Wolfpack. Reckless. Ui, nah ini macam-macam dia punya thumbs up, thumbs down. Okey, di sini ada info daripada Lester. Dia kata registration BWD serendah RM100 termasuk baju, sijil, merch. Jadi siapa berminat boleh kontak dia, bagi nama, nombor telefon, plat kereta, jenis kereta, alamat peserta, Facebook, baju. Ini kamu boleh detail lah. Pergi page Reckless Perfect ataupun page admin yang bercakap malam ni pun dorang akan mula sudah. Sebab tinggal 2 minggu, 3 minggu lagi registration. Apa ni? 2 minggu 2 minggu setengah. kurang 3 minggu lah. 3 minggu tapi layout masih lagi. Bro, macam mana ni layout? Baru. Habis tu dua-dua mau video call, dua-dua dah berbaju. Dua-dua jen. Aduh, biasalah itu pengalaman. Bapak-bapak yang sudah ada anak ni memang pengalaman. Yang bujang-bujang ni kena standby lah kan. Nah, yang bujang, bukan bujang-bujang, yang bujang ni satu orang je ni. Yang lain bapak budak ni. Dijual. Nanti kita jual lah. Nanti For sale, dijual. for sale. Nanti kita jual lah. Kita beat dia nanti time nanti event nanti. Dan untuk makluman, insyaallah setakat ni 28 hari bulan aku dah ada apa-apa event. Biasanya dia 4 hari cuti tu kan. Jadi kalau 4 hari mostly family lah. Tapi oleh kerana memang ada family punya planning, tapi 29. Jadi dia bilang okay, 28 tu mungkin aku boleh hangout di sana lah. Mungkin dalam 4-5 jam di sana tengok band. Lama sudah aku nak tengok band ni. Kalau yang permotoran ni aku pun buta juga ni. Aku biarpun ada kereta-kereta ni cuma macam mau lah. Start engine jalan, rusak bengkel. Bro Langau ada kancil vintage lah. Bukan kancil vintage sebenarnya. Itu Dia kancil betul, kancil lama betul. Oh, vintage lah tu, 90s betul. 2002 2002. 2002 20 tahun first hand jaga. 20 tahun. Standard Vintage lah. masih standard lagi. PM yang bujang bilang si Lester. Itu ini kena DMCP lah. Ini kami susah-susah ni mau bagi tahu ni yang DM bujang-bujang ni. Alright, kita teruskan dengan kita punya ini kita mukadimah. Sebab aku nampak lecturer kita sudah buka kertas hari tu macam dia ready apa dia mau cakap kan? Tidak. Manalah tahu kan. Okey, ini soalan aku nak tahu siapa yang perlu jawab sebab aku once aku nampak Borneo Wheels Day punya poster, terus aku terfikir satu benda yang mungkin boleh jadi yearly tau. Maksud aku dia akan jadi perhatian orang yang minat kereta. Sebab dia bukan bilang Proton, bukan dia bilang KK. Dia tidak mention yang spek-spek apa ni, size kereta. Sebab dia wheel, roda. Jadi dia melibatkan yang beroda. Yang beroda. Soalan aku, siapa punya idea ni? Antara kamu bertiga. Okay. Dia begini Mani. Kami pernah buat satu event di mana back in 2018. Okay. Saya bersama rakan, ada satu rakan nama dia Wan Video Dido. Oh, si Wan, okay. Jiran aku. Ya, jiranmu. Jadi kami berbincang time tu, during tu mau mencari nama yang dia panggil, "Woi, marilah buat event sini aku ada satu event aku mau buat ni." Event apa? Macam terus aku pun di masa tu memang mau buat event juga. Memang aku time tu macam aku mau buat event juga, tapi aku mau menggabungkan semua yang ada motor, skate, apa-apa yang ada. Jadi pergilah berjumpa bila sudah jumpa ni, terus
dia punya nama first macam Siwan, dia punya nama Hari Beroda Malaysia. Baik. Klise habis tau. Government punya nama nih. Yang Hari Beroda Sabah. So, jadi nama tuh timbul Borneo Wheels Day itu masa kami duduk di kedai makan sebelah sebelah Grand Meridian itu ada kedai makan di sana. Jadi bincang katalah aku ya Borneo Wheels Day. Sebab game untuk semua. Jadi dia pun during that time setuju. Jadi kami nih ada pecahan-pecahan juga Pak dalam itu. Sebab dia macam sekarang nih lah, tapi dia tak mau organize semua. Dia mau yang dia suka macam dia suka buat yang mengumpulkan semua jenis kereta MDM, JDM, Betul. yang macam lokal punya, macam kami nih khas untuk kepada JDM. Jadi aku cakap, okey, enggak apalah. Kau ambil itu BWD, aku buat aku punya branding yang ini Borneo Wheels Day Super Street. Sebab dia Super Street macam tu lah. Jadi pas macam that's tengok kan Borneo Wheels Day Super Street SS. Tapi makin kau lama bercakap makin jauh suaramu. Itu kau heran. Nanti ada tadi bilang tak kuat, tak dengar suaramu dia bilang. Nah, ada seorang komen. Okey. Jadi cerita dia begitulah kami buat yang Borneo Wheels Day Super Street. Jadi back in 2018 dia punya sambutan Marvelous. Itu hanya atas bawah rancak. Apa yang cuba di-deliverkan time tu sampai mau jadi macam Tokyo, macam yalah Tokyo Drift kan. I wanna Mantap. Oh, bermana ini idea nih daripada kau dengan Siwan lah. Ini branding nih Borneo Wheels Day nih. Borneo Wheels Day. Jadi untuk memecahkan logo tu shout out untuk Well sama Gibson. Dia orang yang industri yang buat itu logo. Jadi yang logo nih itu aku cakap it's a courtesy from us Reckless Wolfpack untuk kau guna. Tapi kau tidak own ini benda sebab kami ada hak di situ. Kami ada hak. Jadi alright, nice. For you to use. So keluar sudah Englishnya. Habislah kau. Kalau cakap habis ni English aku terpaksa aku mute nih. Tak kau paham sekali. Macam itulah branding, the branding itself. Okay, aku salute, aku respect. Anak muda keluar dengan branding terbaik bro. Tahniah, alhamdulillah, tahniah. Jaga itu branding dan kasih push semaksimal mungkin itu branding. Buat baju, buat topi, buat stiker, buat keychain, apa-apa yang boleh buat merchandise, buat. Jaga itu branding. Okay, soalan aku seterusnya. Kita ada Constance Moin pun is watching, Hamzah Latif is watching, Rick Francis, ini rappers pun is watching juga. Terima kasih yang baru masuk. Terima kasih saya ucapkan. Anda sedang menyaksikan podcast live bersama dengan Albar ataupun Baca BC, Maui dan juga Aib. Mereka bertiga ni adalah penganjur kepada Borneo Wheels Day 2022 yang akan berlangsung pada 28 dan 29 Mei di KK Central. Okey, KK Central adalah tempat stesen bas yang kononnya semua stesen bas akan berkampung di situ. Jadi tidak ada sudah yang di Padang Bandaran, tiada. Jadi tempat tu aku sendiri nampak tempat tu denda hidup tau. Aku hari-hari limpas situ denda hidup. Jadi soalan aku seterusnya, siapa punya idea yang pilih tempat tu? Aib juga. Sama juga. Aib juga pilih. Aku juga. Okey, macam mana kau boleh terjumpa tempat tu? Dia waktu pergi makan sahur bakso. Sahur? Ya sebenarnya. Ya. Oh, bakso yang di Wawasan Plaza tu kah? Iya. Mantap. Dia sebenarnya kami Mantap. pergi buat di SICC. Okay. Tapi since SICC tarif yang kami mau gunakan tu berlanggar dash date dengan Sabah Tourism Board, which is daripada 24 sampai 29. Jadi kami tidak dapat menggunakan SICC tersebut. Jadi terpaksa lah kami tukar tempat. Drastik. Jadi
idea dah malam tuh aku pikir-pikir tau macam yang aku baru balik dari Keningau nih kan, dari Keningau masih lagi dalam pikiran, udah dalam pikiran, tengok apa hal gelap nih kan. Oh iya, aku pernah mau buat event di sini, tapi apalah besok lah aku pergi tanya gitu. Jadi aku direct lah, aku telepon di BKK, siapa punya tuh KK Central. Di BKK Holdings punya tuh. Mau jual kah bilang? Bro mau jual kah bilang? Mau jual. Kami Mau patah-patah. jual. Jadi aku terus direct pergi sana jumpa dengan Puan Zara. Maaf. Iya begini dia cakap marilah buat Wah. kasih hidup di tempat. Sedap, Ini, jumpa sama pengarah. Manis. Jadi aku panggil lah sama Mawi sama Albar. Jom sama Wan sekali. Jom kita pergi dengar sama-sama. Kita pergi dengar sama-sama apa yang Di offer. pengarah ya yang apa pumpam memang pumpam habis. Sampai hari ini pumpamnya. Wish. Tapi semua okey lah kan? Lepas. Semua okey lah. Semua okey lah. Okey. Alhamdulillah lah. Okey. Alhamdulillah. Memang dia macam pengarah All is well. ya dia bagus, dia positif dalam semua hal dan dia support anak muda. Dia bangga lah dengan anak-anak muda yang Semua terconnect dengan dia punya jiwa. Oh ya. Yang connect time Yang time kami jumpa dia, tu pengarah tu kan, habis tu dia cerita sama Aib pasal kereta. Kau tahu je kalau macam Uish. cerita sama aku pasal kereta, bagus cerita kartun Tamiya kan. Ya. Jadi dia cerita, terus aku tengok dia punya buckle dia BMW. Terus aku bilang, Uish. oh, terkonek sudah uncle ni, aku bilang. Orang kereta juga. Jadi aku bilang, biar Aib teruskanlah dengan ceritamu, memang pakcik ni melayan, kami bilang. Mungkin itulah juga kan dia punya nasib yang terjumpa dengan minat orang yang sama. Dia punya cerita pasal kerja dah tahu berapa minit ya, tapi cerita sejarah kereta Tuhan. Itu aku kena jemput dia. Aku kena jemput dia podcast juga tuh. Mana tahu dia ada kereta tahun 62. Orang bilang langkah kanan. Tapi sebelum tu saya mau shout out kepada kita punya senior dalam dunia bandel iaitu Yan Spartan. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya semua. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Yan, apa kabar Yan? Selamat Hari Raya Yan. Wah, ujung bulan ni ada event standby barang-barang. Bang. Standby. Dan juga kita ada Nasruddin Nawir is watching, Otok Youth is watching. Wah, terima kasih yang telah watching, terima kasih yang telah share pun terima kasih. Banyak-banyak terima kasih atas sokongan anda dan anda bersama dengan saya Bro Langau selaku host dalam podcast Borneo Wheels Day 2022 yang akan berlangsung hujung bulan ini di KK Central. So saya yakin semua sudah tahu di mana KK Central. Tempat tu memang sudah well known, siring jalan bersebelahan dengan bangunan Wawasan Plaza dan dia memang strategik. Tak ada bilang masalah susah mau cari parking sebab tempat tu memang tempat parking. Memang tempat parking. Memang tempat parking. Kau mau bawa biskal pun boleh, kau mau bawa kereta pun boleh, kau mau bawa four wheel pun boleh naik, kecuali yang besar lagi lah. Dah tahu lah, Hummer. Kereta api. Kereta api semua. Hummer ada berparking di sana. Noh, kalau sudah Hummer boleh naik, bermana no problem. Kereta api aku lah yang dapat masuk. Ada kereta kan, ada kereta. Berapa tuh? Ada berapa kereta di sana tuh yang tuh ya GTO ada sana. Lepas Yang tu time kita pergi 3 kah? 3 ke 4? 4 tuh. Apa lagi? 4. Lepas tu ada Hummer tuh keluar. Wah. Allah. Kamu boleh masuk. Jangan-jangan si Fast Furious punya Hummer ni kali. Dia punya sana kan. Alright. So, itu sudah kita tahu bermana branding daripada Aib dan juga pemilihan tempat pun daripada Aib. Okey. Macam bila kamu bertiga ni berjumpa dan brainstorm untuk selitkan ada Skatecom, ada apa lagi tu? Ada Hot Wheel, ada Cosplay. cosplay. Maksud aku kan Bebe. maksud aku bila kamu boleh, macam mana kamu terconnect dengan komuniti-komuniti yang lain ni? Ya. Malu-malu lagi. Pasal community dia juga, pasal dia punya minat. Kalau tengok cosplay pun dia punya cosplay juga di belakang, dia punya anime. Jadi connection semua brother ni. Kita cuma macam
pelengkap penyiriman list lah. Melengkapi. Melengkap. Ah. Okey, kalau begitu aku sudah tahulah. Jadi aku bagi soalan kepada yang tidak kena mengena sama Aib lah habis ni. Anu Brad, sekadar flashback lah kan. Okay. Pada bulan Mac yang lalu sebelum puasa kan? Sebelum puasa kan? Sebelum Kota puasa. Belut. Kota Belut. Kota Belut. Kota Belut. Bulan 3. Oh itu yang event di Siring lah tu. Itu kah? Macam Aib cakap mula-mula tadi Brad, saya dengan Aib ni berkenal asbabnya cerita barang Jepun. Jadi pada tahun 2014, aku ingat BMF 2 kali betul Brad. BMF 2 atau BMF 3. Di anu sudah kah kita? Di masih di Asia City tu. Masih di Karamunsing. Masih di Karamunsing. Di Star City Link Bridge tu mungkin First kali. Yang sebelum pergi sana. Jadi masa tu terjumpa Aib di situ, berkenalan lah. Tapi itulah, kami dalam tempoh beberapa tahun sampai ke hari ini belum pernah lagi bekerja sama. Dalam arti kata itulah mengusahakan benda begini. Jadi masa event member kita, Custom Culture oleh Along di kampung Nanamun Kota Belut KB, tu, tepi laut kan, pantai. Jadi di situ direzekikan berjumpa dengan Aib ni. Masa saya mau balik sudah tu. Nah, Dia sangat impromptu. Jadi dia Aib cakap, "Bar, nanti aku WhatsApp kau. Nanti kita ada benda mau bincang." Saya cakap, "Okey lah." So berbincang, itulah. Jadi daripada situ dipermudahkan oleh Tuhan lagi, saya pertemukan Aib dengan Mawi. Gitu. Jadi terconnect lah ni bertiga ni. Daripada macam dia cerita tadi, sepatutnya SICC, tapi kerana ada event government yang lebih besar tarikhnya, jadi kita bawa ke KK Central. Gitu. Okay. Jadi sebagai macam, ialah mungkin kenapa saya rasa dia panggil saya tidak lain tidak bukan sebab mungkin untuk peluang yang dikongsikan bundle ni lah. Dunia bandel. Okey. Sebab dunia bandel, sebab kalau dia mau cakap macam mana perkataannya, lifestyle. Betul. It's about lifestyle, daripada macam bundle dengan motorsport, dengan cosplay, anime. Kalau dalam bundle selalu disebut enemy. Lepas tu kadang-kadang BBNU kan, orang buka guni, "Oi, naik baju enemy," dia bilang, enemy. Jadi lepas tu skateboarding kan, jadi macam di bundle, contoh macam jenama Vans begitu kan. Vans kan memang well known skateboard punya inilah kan. Jadi dia relate lah. Jadi kita combinekan di satu tempat. Jadi kita kasih meletup lah. Tapi bagus tau. Event ni aku rasa memang kalau dia memang well managed, habis tu, tapi yalah untuk first second ni memang ada yang leak lah. Sebab daripada leak ni kita tahu di mana yang kita mau boleh Mana mau sumbat. Yes. Dari situ kita boleh tahu di mana di mana yang kita boleh perbaiki. Dan sebelum tu saya mau shout out lagi kepada, ini pun orang besar ni, Alim Shah Ajahar, terbaik semua dia kata. Wah. Dan siapa lagi ni? Ada Raja Yusuf. Selamat Hari Raya tuan-tuan semua. Selamat Hari Raya tuan. Terima kasih banyak-banyak, selamat Hari Raya juga. Terima kasih yang telah masuk ke Facebook Live ini. Terima kasih yang telah share pun. Terima kasih. Anda sedang menyaksikan podcast special iaitu Borneo Wheels Day 2022 bersama dengan Albar, Aib dan juga Mawi. Dan kami baru sampai 20%. Belum lagi, ada berapa jam lagi ni? Sampai jam 1:30. Oh, 1:30. Okey, begitu pula cerita dia. Okey. Begitulah cerita. Ya, orang sudah kenal. Albar memang antara yang well known dalam dunia bandel, orang-orang bandel. Cuma ialah bandel ni memang satu, betul yang kamu cakap lah, lifestyle lah. Dan aku juga pernah kena chop yang aku anjur bandel tapi aku tidak beli bandel. Aku tidak akan menjawab sebab hanya orang yang close dengan aku saja tahu. Sebab tempat aku tinggal di kiri kanan depan belakang semua orang bandel. Pengusaha bandel yang bukan 1 tahun 2 tahun, yang memang belum beranak sampai ada cucu. Jadi aku orang pertama yang dapat menyelam Mizuno, Leacock Sportif, Adidas Bunga, Hello Kitty Jepun, Nike. apabila Nike.
Jadi itulah. Jadi aku boleh tahu. Jadi orang semua yang jiran-jiran ni dia bilang, oh kau pula yang anjur. Oh, harus tahu lah. Coba kita ndak mau anu lah kan. Kita cuma santai saja, yang relax saja. Kau bikin. Kalau kamu stop. Begitulah dia punya. Memang ciptakan momen David Betul. Cuma Aku punya tu. kamu standby. Memang orang akan ada klaim tu. Orang akan ada klaim tu. Binti berulang kau. Dia akan ada klaim tu. Kamu standby saja. Cuma apa yang aku mau bagi kamu tips, apabila setiap benda yang bermula dia kena ada berakhir. Dia tidak akan continue saja. Cuma kamu mau set bila 5 tahun kah, 10 tahun kah, tunggu aku sudah kahwin kah. So itu depends dengan kamu lah. Ini cuma sebagai perkongsian saja lah kan, based on experience. Okay, my next question melibatkan, sebab kita sudah cerita pasal bundle, jadi mungkin soalan ni lebih kepada Albar lah. Okay Brad, once diorang sudah invite kau untuk collaborate untuk event ini, jadi first thing, macam mana apa kau punya apa kau punya strategi untuk make sure yang untuk kau punya part ni, dia satu, vendor sudah boleh masuk. Kedua, vendor akan peniaga-peniaga bundle ni akan ada crowd, maksud aku ada pengunjung. Dan ketiga, orang akan tunggu. Sebab 2 hari je ni, hari 28 29 orang akan tunggu. Bar bila lagi ni tahun depan bila lagi kan, tahun ujung tahun. Jadi macam mana strategi kau untuk jadikan benda ni kira macam ialah untuk Borneo Wheels Day, untuk bundle kau lah akan handle. Orang tak akan cari aib, orang tak akan cari maui. Jadi apa strategimu? Okey, macam berbalik kepada Borneo Wheels Day. Okay, dia punya main event adalah inilah Borneo Wheels Day, yang mana dikelolakan oleh AIB. Kejap, mikrofon. Okay. Dengarkan suara? Dengar. Dorang yang kasih sendiri off tu. Dorang Tapi boleh, AIB punya dia kasih off tu. Dorang kasih off. okay. Dorang kasih off. Okey. Jadi macam kira bundle ni salah satu pengisian utama lah dalam Borneo Wheels Day. Jadi kira macam saya di sini sebagai macam pengelola lah untuk menghimpunkan kita punya sahabat-sahabat bundle, yang mana macam saya sendiri Baco Becek dan ada yang kenal kan Baco Becek, dan nanti di sana mungkin saya juga akan bawa sedikit lah, bukan bawa semua ni. Mungkin bawa sedikit untuk sajikan kepada pengunjung-pengunjung di sana. Dan di mana contoh macam Alim Shah Jahar, dia sendiri pun dia sudah lama juga dalam arena bundle ni, dan dia pun ada crowd dia sendiri. So maksudnya setiap seller tu dia punya anchor crowd sendiri, yang mana pasti di kesempatan ni juga kepada vendor-vendor yang sudah confirm join, kalau ada yang sedang menonton, ataupun yang sedang berfikir untuk join ke macam mana, atau yang sedang menonton sebagai viewer saja, boleh bantu post lah kan, bantu marketing, sharing, yang mana event ni dalam tempoh kurang 3 minggu lagi akan berlangsung. Sebab ini time dia untuk kita hebahkan kepada orang awam untuk pada 28, 29, 2 hari ini, ada event besar di Bandar Kota Kinabalu. So, hello, dengar? Dengar, jelas. Dengar, Brad? Dengar. Jadi, kalau diizinkan, saya cuba berbincang lah nanti dengan AIB, dengan pihak pengurusan bangunan. Kalau dibenarkan pada 27 hari bulan, iaitu hari Jumaat, untuk masuk awal. Yang mana dalam posting saya di Facebook tu, mungkin ada yang tahu, ada yang tidak tahu kan, ada saya buat posting di Facebook tu. Di situ memang saya ada nyatakan yang 27 hari bulan tu kalau semua, mungkin lepas Zohor begitu mungkin boleh pelan-pelan bawa masuk pergi sana lah, setup di sana, dan benda tu boleh proceed terus sampai ke esokan harinya lah. Maksudnya nanti hari Sabtu tidak perlu kelang kabut sudah. Jadi hari Sabtu terus datang, tinggal bawa posh bag, menjual aku, membalik kamu, gitu kan. Jadi 2 hari ini full pack, InsyaAllah, sebab macam
of course motorsport sendiri dia ada dia punya crowd sendiri. Of course akan ada lagi ramai family and friends yang datang untuk yang first time berat. Jadi dia macam ini kita macam langgar dinding dulu. Betul. Kita tengok dia punya flow macam mana. InsyaAllah, of course harapan kita besar kan, kita meletakkan harapan yang tinggi untuk event ni sukses. Mudah-mudahan boleh manfaat kepada semua orang. Okey, tidak kira vendor yang menjual bundle kah, menjual barangan kah, sebab ada yang nanti datang jual perfume. Macam Sugar Bomb, tahu Sugar Bomb kan? Kereta punya tu. Macam-macam lah Sugar Bomb produk dia kan. Yang saya tahu itu sejenis perfume lah, perfume kereta begitu. Perfume badan jugalah. Jadi ada salah satu orang ni. Ada satu orang perempuan, siapa nama Sheila. So dia pun datang. So kita of course kita fokus kepada bundle, tapi kita tidak terikat kepada bundle sahaja. Tapi of course majority. Contoh kita buat contoh 10 vendor, okey, 7 atau 8 vendor ni bundle. Lagi 3 ni mungkin peniaga baju baru, macam tadi tu perfume dia mau join kan, sebab memang dalam posting tu pun saya sebut benda begitu juga, sama. Okey, tujuan dan maksudnya sama. Jadi memang diorang dapat ialah opportunity is equal, diorang pun boleh datang mencuba nasib begitu. Ya, okey, sekejap brother. Cop. Aku mau shout out kepada Muhammad Isto daripada Kuala Lumpur, Saiful Zaman Sabtuahim. Wah, ini orang-orang BMF juga nih. Assalamualaikum bro, selamat hari raya. Dan saya punya big boss Mr. Julian Keyword. Ini birthday boy nih. Ini saya tunggu dia punya next update untuk something big in Sabah end of this year. Inilah ni Julian Keyword ni. Assalamualaikum pula. Hello bos. Terbagi salam lah. Hello bos. Good evening bos. Roger bos. Next update kita Smoke On. Wah, itu dia punya hashtag dia, Smoke On. Dan juga Besi Betagar is watching. Thank you Besi Betagar. Alright. Okay Brad, teruskan Brad. Okay, di samping tu juga, okay, kita ada buka peluang juga kepada vendor F&B, food and beverage, makanan dan minuman, yang mana saya rasa nanti di waktu kejadian, okay, kita jangkakanlah, okay, crowd selama 2 hari itu melebihi 5,000 orang berdasarkan statistik yang dia punya penyertaan kereta-kereta. So of course macam satu kereta dia bukan datang satu orang kan, betul, family, ada girlfriendnya kah, bininya kah, anak-anaknya kah, makciknya kah, ipar duainya kan. Jadi datang. Jadi peniaga-peniaga F&B ni diorang pun okey dapat peluang yang sama. Okey, kita tidak buat penetapan lah. Macam kalau dia mau jual air balang kah, air kopi panas kah, apa terserah. So kita bagi kemudahan dapat disebut astaka lah, deck one. Kalau kamu lalu berhadapan jalan daripada Sutra Harbour tu kan menuju ke Simpang 4 itu, sebelah kiri tu nampak tu KK Central, dan memang boleh nampak platform deck 1 tu di tepi. So di situ akan lokasi, di situlah tu lokasi penggerai makanan dan minuman. Memang sangat jelas, sangat tidak ada orang bilang bertapuk-tapuk, memang nampak tu. Memang nampak. Kalau dia mau batariak, dia bilang dari sini, beli kok. Nampak tu di bawah. Sangat jelas. So, kita satu level yang sama. Di luar sekali tu, F&B. Di dalam tu yang vendor bundle lah. Bundle dan barang-barangan lah. Sekiranya ada. Tapi kita fokus kepada kawan-kawan ni lah, sahabat-sahabat yang bundle sekitar Sabah. Bukan KK je mungkin ada yang menonton daripada Tawau, Sandakan ke mana-mana. Okay. Yes. So macam saya cakap tadi, opportunity is cool. Peluang kita sama. Kamu boleh juga. Cuma yang jauh tu itulah limpas jalan bulan dulu lah kan. Kelupit. Itu sialah. Kan? Struggle-nya kan. Sabah Maju Jaya, Brad. Sabah Maju Jaya. Ya, Sabah Maju Jaya. Sabah Maju Jaya. Iya. Tapi apa yang menarik? Aku tengok video mu kemarin tu. Ini benda venue ni dia tak payah kenopi dan disediakan sudah tempat-tempat displaynya. Kau bawa barang tak payah kau bingung-bingung.
punya best. Okey, itulah. Jadi begini, secara ringkas cerita sikit pasal KK Sentral kan. KK Sentral dirasmikan pada Julai 2019. 2009. Yang mana selepas beberapa bulan kita kena PKP, Corona, COVID. Jadi satu dunia shutdown. Jadi bangunan tu pun dia orang bilang dia pun tidak, bukanlah haunted kan, Yalah. tapi dia terbiar begitu. Sunyi lah terus. Setelah 2 tahun. Kan, setelah 2 tahun saya sendiri pun dulu kita limpas, Yalah, Sabah limpas. bilang limpas kan. Kita limpas-limpas di situ bilang apa ni bangunan ni kan. Jadi masa berjumpa meeting dengan pengarah DBKK Holding tu again Tuan Jimon Jahim, jadi masa tu jugalah saya first time pijak kaki di bangunan itu. Kita tour lah bangunan tu, tengok oh di sini suraunya, oh di sini tandasnya, oh ini naik sampai atas sekali, oh ini tingkat 9 paling tinggi gitu. Ini tingkat 8, tingkat sampai ke bawah lah. Jadi seperti yang posting saya di Facebook tu, yang saya iklankan, yang kita iklankan, kita hebahkan, tingkat 2 itu kira macam bukan bilang main event tu di tingkat 6, 7, 8. 6, 7, 8 di mana di sana kira bahasa dia auto show lah. Auto show, untuk kereta-kereta vintage JDM ini. Okey. Tingkat 6, 7, 8. Tingkat 2 ni bandel, barangan, F&B. Jadi daripada atas ada kemudahan lift. Wow. Okey, boleh turun ke bawah, lift, beli makanan. Jadi kita tu memang berkampung di bangunan itulah. Tidak perlu keluar lagi. Kalau mau lapar pergi bawah. Banyak seleksi makanan minuman nanti ada. Oh. Okey. Ada satu yang saya tertarik nih, ada satu brother nih baru WhatsApp tadi, dia punya nama kopi apa ikat tepi. Oh, kita di itu. Sabah jarang begitu kan. Anu tuh Brad, yang di Marina tuh kah? Aku dah pasti. Kopi Kan kami kecil berWhatsApp kan, je. Dia lah tuh Brad, ikat Ikat tepi tuh tepi yang dia bulan puasa tuh berbaris Dia orang. RM5 ke RM6, berbaris Di- orang Brad. Marina tu. Nah, dia Pakai tuh. tali. Pakai tali. Ya. Kan? Aku tak tahu lah, mungkin dia lah. Jadi saya bilang nama apa bang? Itulah kopi ikat tepi dia bilang. Mantap, menarik. Satu benda yang memang itu di Semenanjung. Kita di sini Ya. mana biasa memang menapau Menapa di ya, kap-kap je di kan. kap. Ini dia ni anak ikat tepi ni ya. Memang power tuh dia Bikin punya. bawah. Kopi lah, menak sini. ikat siring. Mantap. Abang Reza kita. Iya. Oh dia ke tu? Kopi menak ikat siring. Shout out kepada Abang Reza. Asbab Abang Reza yang mungkin kasih kenal lah. Kasih kenal, alhamdulillah, dengan- terima kasih. namanya tu kopi menak ikat siring. Kopi itu namanya. menak ikat siring, mantap. Iya. Bar. Ah. Ada. Itu apa? Cosplay. Itu lagi. Satu pada saya event yang sangat menarik yang mana saya minat juga. Cumanya itulah dia macam kalau kau setakat cakap saja dah guna bang. Betul. Maksudnya kalau kau betul-betul jiwa, tengoklah contoh macam Aib kan. Mawi ada tu tapi kalau bukan Mawi tak berada di biliknya. Dia punya main cave. Macam nampak Aib kan. Saya minat sebab memang dia related kan juga. Kan memang dari macam Aib cakap daripada kecil kita nonton itu semua kan. Itu kita punya childhood bang. Kan. Jadi cosplay itu satu scene yang jarang dilihat sebenarnya. Jujur saya cakap lah sebab dia macam mau cakap baru tidak, cuma mungkin kurang pendedahan. Tapi kali ini ramai. Saya difahamkan bilangnya ramai bebe. Oh yang bahaya dia tahu. Jadi Ini yang kepada bikin orang lambat kepada pulang yang nih. jomblo mungkin boleh cuba nasib. Kalau cosplaynya single jugalah. Kalau Yang cosplaynya jomblo mama budak jablay. jangan. Tapi ya betul lah, dia satu benda yang fresh, dia boleh menarik orang. Sebab ya, kau minat cosplay kau datang, kau minat otomotif kau datang, kau minat kereta begini, kau mau tahu enjin ini, semualah orang. Sebab aku yakin orang-orang event ni dia tidak pernah bilang, orang bertanya bro macam mana kau setup enjin kau head begini, dia tidak pernah bilang tengoklah. Dia akan share punya dari dia tidak pandai sampai siap itu benda. Sebab ini ilmu dia orang tak pernah simpan. Dia orang akan share sebab dia orang mau tambah kawan, tambah family. Mula-mula kawan lah setelah jumpa cousin Cianu, cousin Cianina, tetap jumpa time event. Ini yang kelebihan kalau kita buat event begini kan. Dia tidak akan luki punya luki apa, dia tidak luki untuk sharing benda-benda yang dia dia involve. Dan Macam ada tuan rumah kita ni lah. Macam tuan rumah kita,
Ha. Tuan rumah kita. Dia terbaik. Enggak macam lah selalu kan bila buat event tu kan di belakang tu kan ada yang selalu orang bertanya macam mana Brad? Gini kah? Oh. Okey kah? Dia punya update begitu. Jadi kita punya dia macam Mawi sama si Bro Langau dia orang punya penjagaan ni dirak caring lah bah. Sayang kan. Bukan. Sesuailah sama yang tiada yang mau mengke. Bukan bro, sebab dia bukan bilang, enggak juga bilang caring. Sebab aku sebenarnya happy tau ada orang buat event. Sebab aku juga stres bila event. Oh, enggak kau jadi stres. Sebab aku buat event yang Ada sudah jawapan baru. itulah bah aku bilang. Itulah ini benda di Ada BWD. Aku bilang ada event tu memang ada. Cuma mungkin dia lah entiti Bro Langau tu orang kenal daripada muzik, daripada yalah sebab dulu tidak ada orang menggabungkan muzik dua program dalam satu event bah. Kalau kau muzik paling berjual makanan, tapi digabungkan sanalah makanan toko buat takoyaki, buat produk minuman sendiri, baju sendiri, dicombine, bundle lagi masuk. Lepas tu terjumpa geng-geng Tamiya masuk Tamiya, geng-geng Hot Wheel masuk Hot Wheel. Dan paling aku sakit kepala apabila Hot Wheel orang sudah habis pukul 10, Hot Wheel sama Tamiya masih lagi Allah, aku bilang ini event lah. Di dalam mall lagi. Iya bah, aku bilang, aku balik dulu tidur, bilang biarlah balik lah. Kami baru mau semifinal nih. Matai jam 1 pagi semifinal. Tapi yang best anak beranak join tau. Peserta bapak setup dia punya kereta sendiri, anak setup kereta dia sendiri. Itu yang best. Itu yang bikin aku anak yang jadi alasan. Enggak bro, aku nampak sendiri anak dia mau minta beli motor harga 400 sama bapak dia gara-gara dia tengok kereta yang peserta tu. Laju gila 400 buat kecil-kecil begini, aku bilang mati lagi. Contoh dia aku sendirilah, anak aku sendiri ada 2 biji. Gara-gara BMF, gara-gara Tamiya ada 2 biji Tamiya. Mau res di mana? Untuk saya koleksi je lah. Koleksi je lah. Macam ada aku terbaca ni daripada Akmal James, belum culture lagi cosplay di Sabah. Kalau di KL satu event besar pasal cosplay je macam komik. Betul. Sebab Betul. Mantap Mal. Sabah ni keras. Dia mustahil akan jadi culture. Sebab kita sendiri, orang-orang kita sendiri tidak mau menerima benda baru. Dia tidak mau menerima benda baru. Kalau kita contoh kita bilang contoh paling senang, yalah oleh kerana bundle scene sudah memang involved dalam ini benda, dia ada bundle. Pergi sana sekali tengok 800, 900. Biasa aku bilang 3 ringgit, 5 ringgit, kenapa beratus-ratus ni? Sebab dia orang tidak educate bah. Tapi kita tidak boleh salahkan dia. Bermakna community tu kena educate. Bagi awareness. Awareness. Soal macam aku cakap semalam Albar, soal macam Albar jual 100, yang sebelah jual 50, itu subjektif. Orang masing-masing punya masing-masing punya harga. Kalau kamu mau mahal, kau pergi tempat sini. Kalau kamu mau pergi murah, cari tempat sini. Tapi yang tak bagusnya bilang jangan kau beli di sini tu, dia mahal tu, lagipun dia tak original apa semua. Itu yang tak siuk. Benda tu aku mengelak, tapi datang sendiri bah orang bro dia begini, semua curhat sama aku. I say man, stres lagi masuk. Benda yang kau nak masuk, stres lagi masuk. Alah. Kau tu dari tadi awal. Cukuplah. Aku kira mau mencela sekejap untuk yang cosplay nanti itu kan, sebab culture cosplay ni macam aku nanti akan macam kami sendiri, macam aku sudah tubuhkan satu jawatan kuasa untuk security, sebab dia akan ambil peluang lah untuk di sini cerita pasal culture cosplay. Kita ni kena macam ada kami nanti akan sediakan satu security, sebab security lah untuk diorang ni, sebab diorang ni kalau macam cosplayer ni di budaya cosplay kita kena respect sama diorang lah, sebab sama player. Sama cosplayer ni, sebab diorang punya menyiapkan, jadi apa yang diorang bawa tu is yang menggambarkan yang diorang minat. Betul. Jadi kita kena macam tadi awareness tu kan,
kita kena bagi tahu juga orang-orang sekeliling kita yang bila dia bercosplay itu dia punya jiwa Pak. Begitu. Jadi harap nanti kepada penonton-penonton yang ada bila tengok balik harap-harap kita ini kongsi ilmu lah kan. Common sense, sharing. common sense. Kita tidak payah macam kita just begitu kita kalau boleh lagi bagus kita encourage untuk dorang bercosplay supaya budaya culture ni macam tadi kan tapi bila ada awareness ni dorang akan jadi macam Lebih subur. Macam tambah semangat. Tapi Dan kalau lagi kau bercakap bro, kau tengok kamera. Kalau macam bertengok kamera baru lagi dekat. Aku macam malu-malu tengok kamera berat. Kan kau Macam ini lagi satu ni. Sebenarnya apa yang aku cuba sampaikan kenapa aku mau buat cosplay, masukkan cosplay juga bukan sebab dia memang ada influence daripada Jepun. Cuma aku kadang-kadang kan macam terkesan hari itu aku pergi ada satu event, enggak maulah sebut di mana. Cosplayer ni kena panggil. Dia orang tidak di appreciate. Jadi apa yang best dalam event ni kali yang aku bawa ni, yang aku cuba mau sampaikan is kalau aku mau orang ni feel dihargai, rasa dihargai. Jadi apa yang aku berikan, diorang ni kalau pakai full costume, diorang entitled untuk ikut to lucky draw, free, dan aku akan juga sediakan cosplay runway, photoshoot runway. Jadi diorang boleh dapat gambar diorang directly. Jadi terus print on spot, ambil gambar, print on the spot, jadi bagi sama diorang untuk menghargai cosplay di Sabah. Itulah. Benda baru. So, Cool. pasal security, jangan risau, security saya ada sudah bonzer. Siap lah kamu. Sebab Lama nak kerja, tukang pukul semua lama nak kerja. 2 tahun dah berpukul. Inilah masanya berpukul. Tiada joking penonton joking jangan kamu ingat janganlah pergi ada berpukul nanti sana dulu. Tiada ini cuma Kalau apa yang saya faham macam cosplay dia kalau macam contoh lah kan Gundam di belakang tu lah, kalau mau buat kostum tu itu memerlukan belanja yang besar tu, beratus dan mungkin ribu. Belanja satu hal gitu. berat, Kan masak dia. mau buat barang-barang dia semua gitu. Masak dia kau mau potong itu semua belum tentu sekali potong terus jadi. Terbiut sana pakai terbiut airbrush sini. lagi. Ya. Kita minat, cuma kita tidak ada masa. Semua ada masa. Masa hobi. untuk hobi. Ya, semua ni hobi ni perlukan masa. Yes. Jadi hobi yang paling boleh orang bilang relate dengan kehidupan, dengan kepentingan hidup ni bandel lah. Minat hobi di bandel yang jadi sumber pendapatan, alhamdulillah. Itulah. Jadi kehidupan. So cosplay ni jadi kehidupan. Minat tu cosplay ni, tapi itulah. Jadi bila kita nampak depan kepala mata kita sendiri, sebab kalau mau tengok buka YouTube pun ada kan. Tapi bila kita nampak live depan mata ni, dia punya whole new experience kan. Pengalaman dia memang lain lah. Itulah. Yes. Jadi kalau pengunjung datang nanti boleh bergambar dengan cosplayer ni juga. Begitulah. Kita ada komen sini Brad daripada Akmal James. Dia kata tapi unik lah BWD sebab kumpul geng peminat tayar bulat dari kereta sampai skateboard. Kena selit lagi cosplay. So mana tahu yang cosplayer boleh jadi model kereta. Yes, good idea. Tak ada mustahil. Boleh kan Yip? Boleh cosplayer boleh jadi model kereta. Tapi ini pandangan saya. Tapi kena jaga cosplayer ni dorang punya barang tu bukan murah-murah. So mungkin dia tidaklah sampai duduk di dalam. Mungkin terpatah kah dia punya shield dia kah. Kalau setakat berdiri di tepi kereta, lepas tu orang jauh sedikit, jadi dia selesa. Kalau terlalu bersasak nanti terpatah pedang dia. Mau bikin lagi bukan alang-alang, bikin sudah 3 tahun pedang. Nah kan. Berwarna Aib kena standby lah. Dia punya bonzer dia tu memang yang fully fully protect lah. Especially yang China yang plus player yang wanita-wanita ni. Especially. Alright, bila kita sentuh bab security, Aib ada mention security. Sebab aku pernah kes ini aku ada 2 kes yang aku tidak akan lupa sampai hari ini pasal BMF juga. Pertama, kes aku kena dikunjungi oleh 2 lori polis dan satu lagi ditelepon oleh OCPD bagian trafik kerana di kawasan BMF tu kereta tak boleh jalan, bros.
Kau bilang jangan parking di siring jalan, dah ampun. Bukan lagi double parking, Ya, melintang parking, melintang begini-gini sudah parking. Di telefon rupanya pergi menyelam, pergi cari bandar. Jadi macam mana persiapan kamu untuk security? Maksud aku peserta mungkin ialah adakah daripada geng-geng komuniti kereta itu sendiri yang dorang yang arrange dorang punya kereta masuk ataupun masuk 2 hari awal kah atau macam mana? Mungkin I boleh explain sedikit. Okay, untuk yang kereta dia akan masuk pada 27 hari bulan, which is ialah 1 hari awal. 1 hari awal, okey. Dan ada sudah diwujudkan untuk yang ini nih, geng-geng security ini juga bersama-sama dengan Relala juga. Okey, anggota. Ada Relala, beberapa Relala untuk dan untuk bahagian macam Abang Cap tadi itu OCPD apa semua tu kan, tu polis-polis tu kita sudah langkah kanan menghantar itu langkah kanan. Kita Makluman, sudah surat makluman. Surat makluman. Alright. Okey, kini kita ada shout out kepada Nuar Napi. Salam dari Selangor. Semoga BWD sukses dan dipermudahkan segala urusan. Semoga lebih ramai rakan dari Semenanjung turun support BWD. Alright. Nuar Napi, dari Selangor. Amin. Macam aku cakap kan, InsyaAllah kalau next year ada ni planning tune, memang akan ada satu kapal kargo, akan ada beratus kereta join dari Semenanjung masuk pergi sini. Jadi security itu bukan setakat bonza. Kau kena ada yang memang tutup jalan peserta daripada Sepanggar mau loading kereta. Jadi dari geng-geng dia punya Brunei ke arah sana lah ni. InsyaAllah. ya, ke arah sana ni. Kita ke arah sana. Kalau buka Syak Border ni memang confirm kita ada peserta daripada Brunei dan Sarawak. Dapat InsyaAllah pelan-pelan. Kita orang bilang biar jadi jago kampung dulu. Jadi sudah tercetus di kampung 2018 pun kita ada bang. Nah itu belum pandemik. Nah sekarang tapi itu daripada Selangor, alhamdulillah dia bagi satu doa daripada Selangor dan benda ni sudah sampai ke Semenanjung. Cuma tinggal menunggu keadaan tenang dan peserta dari Semenanjung pasti akan datang. Dia punya yang Borneo Wheels Day ni kan bang, dia punya macam mana dia punya perjalanan insya-Allah akan datang ni. Kita tengok yang Borneo Rainforest Music Festival. International. Itu jadi, preparationnya bukan alang-alang. Dia punya cerita kan yang macam di sana mereka bermain muzik sampai orang dari Afrika atau mana-mana boleh datang. Sana lain bro. Dia berkampung. Sarawak Sabah ini keras. Sarawak betul. Yes. Sebab ialah kalau kamu rasanya kamu masih baru. Apabila kamu kenal orang-orang yang buat event yang begini-begini kan, Sarawak dia memang best. Apabila benda-benda yang melibatkan event, government full support. Yang penting kau ada hitam putih, ada yang proper. Tapi di sini ni alamak. Tidak, sampai pergi airport, kami tengok bola kan. Sampai di airport Kuching, aku boleh jam. Aku rasa macam aku di airport Senai. Aku boleh terasa macam aku di airport Singapura yang macam Malaysia kan ni. Yang macam tengok. Sebab dorang di sana metal pun sampai public. Public yang di sini kau jaga. Dia bermakna dah heran lah orang lebih berani landing di sana berbanding Sabah. Tapi memang susah lah. Memang kalau kau mau melawan macam mana pun, kalau kau memang yang hati batu, kau kena betul-betul struggle lah mau dapatkan benda tu. Kalau Sarawak aku dah heran sebab aku pernah pergi ni Rocktoberfest, band-band besar tu situ, ekspedisi sampai yang 3 hari punya 4 hari yang investment yang juta-juta punya investment lah. Sound system yang power. Alright, bila aku tersebut sound system, aku difahamkan ada live stage. Ini yang bikin aku lagi terconnect. Macam mana? Siapa yang mau jawab ni? Okey, Albar angkat tangan dulu. Albar lama bercakap. Okey, berat. Tak. Bukan. Itu macam Aib. Aib. Aib Macam Ramli. Okey, soalan aku, macam mana kamu boleh terlintas masuk selitkan live band dalam program ni? Live band, live stage music ni kan, live band ni yang dia
itulah bila kita buat event sekarang ni dia macam ya dia ada demand daripada geng-geng ni, geng-geng Music lah. kan hari tu macam Albar kita ada di KB begitu. Jadi dia cerita macam saya ni pun kan, saya sendiri saya main macam mana berkawan sama geng-geng ya, ada Hardcore. band-band. Geng-geng hardcore lah. Bos kau hardcore lah. Jadi macam tu lah, memang berkenal lah sama yang geng-geng ini ni. Jadi bila ada sudah habis di sana tu, orang tanya, "Bro, kamu ada buat event kan? Kamu nak mau ada yang main?" Band. Ini daripada Master Tape ni tanya-tanya. Lepas tu shout out to Master Tape yang akan main nanti, yang akan perform nanti. Jadi dia orang tanya, bolehkah tu kalau kami perform? Sebelum ni masa SOAG 7 di Bunusan, di Nampang Dongongon, ya kami pernah selitkan juga bawa. Cuma penerimaan tu ialah mungkin daripada segi arrangement band tu tidak berapa ngam. Tapi ya, music kan Sabah ini keras, macam yang bro, this is Sabah bro. Ya, siapa-siapa mau main, you are welcome to main. Betul. Tiada masalah. Mari sini, saya sediakan, kamu main. Jadi macam itulah. Happen to be saya punya bos pun Iwan Mali. Shout out to Handcuff. Handcuff Bos. ah. Ini saya mau tengok ni. Bos saya main band hardcore. Sebab Handcuff bukan sembarang band. Itu band dari 90s sudah wujud. Practice. Jadi dia macam itulah saya banyak bertanya sama dia macam mana begini. Lepas tu dia ada nak kita try tanya sama Abang Errol, Traffic Jam. So backline disediakan oleh syarat untuk Abang Errol, Traffic Jam. Traffic Jam Studio the best. Ya, best untuk equipment dia padu. Jadi macam itulah kami akan Saya punya Sifu. Dialah orang pertama tegur saya jangan pegang mic MC begini. Kalau mau pegang tu yang di batang dia. Yang hip hop tu dia ada mic yang khas untuk dong main di sini. Dia bilang kalau suara kau sedap, dia Hairul akan tahu setting aku kalau jadi MC. Dia sudah tahu tu setting untuk aku punya mic MC. So mic tu tak sesuai untuk nyanyi, hanya untuk MC saja. Sebab dia tanya apa kau mau. Jadi dia boleh setting yang dia punya apa tu mixer dia tu. Tapi once kalau kau pakai Hairul, aku boleh guarantee stage memang sampai ke jantung lah. Dia punya kick, dia punya bass, dia punya lead. Cuma Bonza kena ready lah. Sebab stage tu dia bukan di ground floor, dia di yang Masya Allah, itu betul security memang kena anu lah. Sebab safety dia melibatkan ketinggian yang cukup tinggi tau. Okay, aku nampak live stage, tapi aku belum tahu band apa yang main bro. Mungkin kau boleh kasih anu sudah, kasih expose sudah lah. Biarpun poster bila keluar hari ni, besok. Ambil kesempatan lah kan. List untuk shout out untuk Fingerstyle, Master Tape, Round Off, Adi, Empasola, Handcuff, dan juga headliner kita Jet Rose. Pau. Adi pun ada. Adi tu aku kalau Adi ada, kamu kena ready lah, kamu punya videographer, fotografer untuk bagi yang shoot yang the best. Kerana Adi ni masih underage, tapi dia sudah boleh main cover lagu-lagu yang speed. Yang melibatkan double pedal. Kalau dia dibagi training sama Handcuff, aku rasa dia boleh cover satu lagu Handcuff. Kalau dia bagi fully training lah. Tapi bapak dia ni tak terlampau push dia ke arah lagu-lagu Handcuff. Sebab Handcuff punya lagu bukan sembarangan lagu. Dan kebetulan penyanyi Handcuff sebelah rumah aku juga. penyanyi baru dia. Penyanyi baru. Tapi tak tahu pula kalau penyanyi lama dia ada buat comeback kan, melepas Gian ke lama dan next stage. Kerana Handcuff nama besar, Jetros pun nama besar. Siapa lagi tadi? Empasola. Back to 70s kita. Empasola, Master Tape dari Keningau. Siapa lagi tadi tu? Rono 40. Ini Popang dari Kudat. Dorang baru release album tu. Aku ada tu album dorang tu.
Oh, best lah. Tahniah. Sama fingerstyle. Fingerstyle. Oh, fingerstyle lagi lah. Itu legendary tu. Itu legendary tu. Bukan alang-alang. Bukan alang-alang. Dan sedar tak sedar kita sudah hampir 1.5 jam tau. Sedar tak sedar 1.5 jam sudah. Kalau si Albar memang sudah panjang nih. Kalau dia buat live nih memang sudah orang tanya habis sudah nih 200 kopi topik sudah terjual sudah nih. Tinggal packing saja nih. Kalau sudah durasi masak begini nih. Okey, siapa lagi ada komen tadi tu dia kata di sini. Oh, si Jess Joel Moriga. Dia kata sorry bro Arif call tadi. Ini pun orang-orang hebat nih. Jess Joel Moriga ini podcaster juga dia ni. Wah, terbaik. Terima kasih yang masih menonton, saya ucapkan terima kasih. Dan okey, sebelum mungkin ada yang tahu, mungkin yang tidak tahu, Facebook Live ni lepas kita end live ni saya akan delete. Jadi saya akan letak ini video dalam YouTube channel. Jadi siapa yang terlepas tengok malam ni, dia boleh tengok semula di YouTube channel NFL lah. Nanti link aku bagi. Lepas aku siap ni aku akan direct upload pergi YouTube channel lah. Dan mungkin ada masa dalam 15 minit. Aku rasa soalan-soalan lain mau tanya apa. Mungkin ada benda yang kamu mau share. Ada yang kita terlepas yang perlu. Mungkin Maui ada benda yang dia mau explain sikit kepada yang pasal BWD kah, atau macam mana kah? Okay, saya dulu lah Brad. Okay. Pasal sorry Wi. Apa tu Wi, mic mu off tu Wi? Ya. Teruskan. Apa tu cakap pasal opportunity tadi itulah. Okey, kepada sahabat-sahabat, okey, saya ambil peluang di sini. Okey, podcast Bro Langau ni, thanks bro bagi ruang peluang lagi untuk kita war-warkan, hebahkan benda-benda ni kepada semua audien. Vendor untuk bundle masih available bang. Masih available. F&B separuh lagi available. So kalau penuh sudah, itulah tak boleh buat apa. Make sure kalau kamu rasa kamu mau try, sebab ini memang first time. KK Central kita kira bangunan tu dirasmi, tapi manusia tidak menghuni. Jadi kita ni yang first time kasih rancak itu bangunan. Jadi kalaupun ada hantu dia, lari lebih tu hantu dia, kita datang sana. Okey, kita ada soalan ni Brad. Ada soalan ni daripada Raja Yusuf. Kelebihan event ini dari event-event yang lain apa? Apakah mungkin maksudnya ni, apakah kelebihan event ini dari event-event yang lain? Mungkin Aib yang boleh ni boleh ataupun mau ya? Okay, kalau macam bagi saya punya pendapat kan, ni event dia punya kelainan yang semua dalam satu. Yang kau datang pergi sana, dia bukan sejak yang si bapa, bukan juga si anak, si mama, dan semua range umur boleh menikmati itu event. Habis itu daripada tu juga dia akan range macam-macam, daripada cosplay, pergi Hot Wheels, pergi jual beli bundle, jual beli barang yang baru, jual beli. Kalau kamu mau tahu, di event ni juga dia berlangsung 2 hari, 24 jam ada garage sale. Yang itu nanti one video yang punya aturan. Jadi dia 24 jam. Jadi berputarlah tu masa kita di sana tu. Dari tuan bawa kamu punya sleeping bag. Tidurlah di KK Central. Tidurlah di KK Central. Pasal dia punya cerita adalah 24 jam. Dia ada toilet, ada surau. Jadi jangan risau. Dia tidak malam ni event di sana. Dia punya kelainan lah. Dia macam satu kali semua ada di sana, dan insyaAllah masa akan datang dia akan jadi pecahan-pecahan event. Habis tu yang ini dia punya kemuncak. Macam Unduk Ngadau. Satu Sabah dia punya Unduk Ngadau dulu. Habis tu nanti di KDCA dia berjumpa. Nanti ini di BWD dia punya perjumpaan. BWD. Borneo will stay. Alright, itu salah satu. Itulah antara kelebihan yang BW ni tampilkan kepada penggemar-penggemar event outdoor ataupun indoor. Ini bukan bilang outdoor, bukan bilang indoor. Sebab dia ada outdoor. Dia ada indoor juga.
Tapi boleh katakan venue ni memang baru. Jadi anda tidak perlu risau bilang tidak ada parking. Kau mau datang awal, kau tetap dapat parking. Kau mau datang, ada berapa tingkat? 7, 8, 9 tingkat parking. 9 tingkat parking. Kau pilihlah kau mau parking di mana. Asal kau jangan parking Salah di construction parking. di belakang tu. Salah parking jadi auto show. Auto show ya. Salah parking jadi auto show. Dan okey, kepada anda yang ingin bertanya tentang booth jualan, boleh tanya, boleh cari Albar. Kalau booth kalau tentang menyertai auto show ni kategori otomotif apa ni, ini ialah untuk pemotoran, boleh kontak Aib ataupun Maui. Terus boleh pergi boleh check out dorang punya Facebook page, Borneo Wednesday ataupun Reckless Wolfpack. Di situ ada detail. So ada 2 minggu lebih lagi. Jadi anda di luar sana, sekiranya anda penyokong, ingin menyokong program ini dan mengharap program ini dapat diteruskan untuk masa akan datang, tugas anda adalah share, ajak kawan-kawan datang untuk have fun, educate, jaga kebersihan dan SOP. Dan masa itulah kalau kamu dah tahu, kalau kamu minat kereta, tanya dengan peserta, tanya dengan organizer. Tapi mungkin organizer tidak boleh spend time terlalu lama lah. Mungkin peserta ataupun yang ada dia punya kru di situ. Kru pun akan memang mostly kru event ni dia akan ada knowledge pasal event yang dia handle. Kalau pasal bundle lah, okay, setiap peniaga dia akan tahu kenapa ini baju sampai harga 30,000, 60,000, not for sale, display only. Ada yang bilang bertukar sama rumah pun belum layak lagi. Mesti ada sebab. Jadi kamu bertanya. Tanya, jangan assume benda-benda dan jangan cari isu yang mau dikasih jadi viral. Sebab kita bukan mau membanding-banding Syanu ni dah bagus ni, baju dia jual pun ini di sana murah. Jangan. Itu kalau boleh jangan ada perasaan begitu. Kamu boleh sana berselfie, boleh tengok-tengok, minta pegang barang yang dorang jual tu. Biarpun kita tidak mampu beli, mustahil dorang tak bagi peluang kau pegang, kau test, mustahil. Dorang mesti akan bagi. Tapi respect pemilik. Mungkin dia taruh sarung kah, tanya dia boleh kah buka. Kalau dia tak boleh lah. Kalau bertanya, sebab aku difahamkan dia ada sesi workshop lagi tu, macam cosplay, dia akan bagi tahu macam mana cara buat baju. Di situ kamu kena true lah dorang punya rundown dia. Jadi yang mau datang educate, belajar benda-benda ni, sebab anda adalah penyambung. Betul. Anda adalah penyambung. Yang datang ni lah, anda adalah penyambung generasi organizer ni. Dah lama yang sudah Macam gitu cerita. Macam gitulah cerita dia. Kami dulu pergi BMF. Sekarang kami lagi yang membuatnya. Nanti yang datang pergi BWD, ada lagi yang dia akan menyambungkan pelapis. Betul. Legasi berterusan. Yes, legasi berterusan dan kita support each other. Jangan memburukkan. Biarpun member ni, contohlah BMF ada benda-benda yang buruk, kau kasih cover, kau kasih push yang positif. Yang buruk tu kau begitu penganjur. Jadi penganjur, aku terlupa pungut sampah. Okay, next time dia sudah ready. Sebab benda ni kau tak tahu tau. Itu macam BMF sendiri. Aku sendiri first day aku tak tahu. Sekali tanya, kru tanya, bro sampah macam mana? No, kau kuyak. Macam mana sampah? Ya, wait. Last okay. Oleh kerana pengunjung orang sekeliling tu lagi boleh menyelesaikan masalah, tak sampai setengah jam settle masalah. Sebab memainkan peranan yang penting semua yang terlibat, peserta, pengunjung, organizer. Tapi akan busy organizer. Kamu bertiga memang akan busy lah. Memang tidak akan dapat spend time yang lepak dengan ramai-ramai. Masing-masing ada kerja lah. Aib, Albar dengan dia punya booth, dengan vendor makanan dia lagi. Dan oleh kerana dia masing-masing yang auto show, yang bundle. Adakah kamu sediakan masing-masing tu punya MC? Bundle ada MC dia, kereta ada MC dia, yang program cosplay ada MC dia, atau macam mana? Lupa pula aku tanya. Siapa boleh jawab? Aib kah? Hello? Hello. Hello. Adakah aktiviti tu kamu sediakan MC ataupun memang lepas je begitu? Di level 2 tempat Albar nanti kita ada Abang Syarat untuk Abang Boy Ghazali. Dia akan handle dari sana lah, dan dia akan jadi MC lah juga, dan akan bertukar juga lah bersama Albar.
Dan di tingkat 8 sampai tingkat 6 tuh ada connecting speaker tuh. So di sana akan ada MC juga lah, MC yang akan bertugas. So dia ada masing-masing lah. Masing-masing. Thank you Sal. Okey. Dua tempat ni akan ada lah. Okey, satu lagi aku mau tanya. Sebab dia ada sound system daripada Hyrule. Adakah setiap floor tu ada dia letak speaker? Boleh dengar ataupun hanya yang pentas saja ada speaker? Dalam perbincangan bang, yang sebab dia kan satu tingkat tu dia terbagi kepada dua bang, dan dia akan sampai ke bawah. Jadi Tangga. Jadi memang akan sampai lah Macam parking warisan square. Okey. Jadi itu perbincangan lah. Memang Jadi dia tidak akan sunyi lah kan? yang penting. Sebab sebelum ni masa saya buat di Inana Mall, saya fokus yang di bawah saya buat tingkat 4, tingkat 3. Lepas tu tingkat 4 dia sangat sunyi. Jadi itu saya belajar dari itu punya kesilapan. Yes. Tidak menyunyikan. Tidak menyunyikan. Alright. Bermakna ini based on experience, kamu sudah prepare lah nanti. So tinggal kamu menunggu peserta untuk auto show, peserta untuk jual berniaga dan promosi lah. Yang penting promosi kena kau lah, supaya orang lebih tahu kan. Hanya tinggal 3 minggu lagi. Dan hopefully cuaca pun okey lah. Sebab sekarang cuaca ni sudah made Malaysia pun sekejapnya hujan ribut. Suka hati dia. Bila mau hujan. Tidak sudah aku boleh Tiba-tiba panas lagi. Tidak boleh sudah yang bulan ini boleh buat outdoor, bulan ini buat indoor. Tidak bos, sekarang. Mana tahu kamu ada prepare perkhidmatan dukun tahan hujan yang bawa kelapa tu. Ayo bawa mangkuk tu ting. Di flyover jo, bawa mangkuk. Alright, so aku bagi satu orang 3 minit untuk close up kamu punya part masing-masing. Sebab kita mau habis sudah nih, mau sampai ke penutupnya sudah nih. Okay, so of course saya recall balik yang tadi lah. Okay, opportunity, peluang, vendor masih terbuka untuk bundle. Kalau macam kamu ada clothing line, pakaian baru ataupun macam konsep mau bawa macam kabut sale begitu, bawa barang di rumah yang kamu mau lepaskan, let go kah begitu, jual murah-murah pun boleh. Macam saya cakap tadi lah, ada satu vendor sugar bomb tu. So dia jual perfume. So kita terima. Okay. Kepelbagaian. F&B masih ada separuh lagi. So kalau kamu rasa kamu punya jualan makanan minuman tu unik, yang something different with others, boleh try. Okay, bolehlah try. Jadi orang pun dapat cubalah di situ kan, merasai. Okay, so level tu nanti antara level yang orang bilang yang hype lah, sebab di situ ada cosplay, ada pertandingan skateboarding. Jadi kepada para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu yang ada anaknya main skateboard, inilah masanya untuk kamu encourage, untuk kamu bagi sokongan kepada anak, minat, support hobi mereka. Sebab kalau main skateboard, macam kalau Malaysia kita ada legendary Pak Din. Pak Din, legend tu. Vans pun collaboration sama dia, bayangkan. So itu legendary. Kalau dia profesional, mana tahu boleh wakil Malaysia kan? InsyaAllah boleh, no problem. Skateboarding, cosplay, lepas tu ada Hot Wheel, diecast Hot Wheel kan, ada Hot Wheel. Jadi level 2 memang full pack juga nanti insyaAllah. Okay, so kalau mau tengok kereta, pergi tingkat 6, 7, 8. Saya yakin, jamin pastilah ada orang yang model-model kereta vintage yang memang dia tidak pernah nampak depan kepala mata sendiri. Inilah peluangnya, jangan lepaskan. Okay, lupa pula aku tanya Brad. Untuk yang sewa gerai tu, bundle tu, berapa sewanya sama makanan tu? Oh ya, sewa kita persetujui sama RM300 untuk tempoh, saya kira 2,5 hari lah. Macam Aib cakap, yang kereta-kereta yang JDM Auto Show Vintage ni, dia masuk 27 hari bulan. Sebab itu saya beritahu kepada vendor, ada yang sudah confirm kan,
So korang boleh standby sudah 27 hari bulan kalau macam dia orang kerja government ke apa kan. 27 tu Jumaat tu mungkin ambil half day ke, ambil emergency leave ke apa ke. Boleh set up awal kalau mau set up awal. Begitu hari Jumaat tu. Jadi dari situ jadi Sabtu besok tak perlu kelengkabut. Sabtu terus aman. Tinggal begitu je. Dan of course nanti untuk vendor-vendor sebab macam yang apa tu lupa sudah explain tadi pasal KK Central tu kan sepatutnya betul pasar kraft tangan dibawa ke situ sebab itu telah tersedia ruangan-ruangan macam kedai-kedai kecil tu lot-lot itu. Okay. Jadi diorang datang tinggal susun atur di situ kalau memerlukan rak itu kalau mau dipakai, kalau macam contoh t-shirt mau gantung tinggal bawa railing stand sahajalah. Jadi itu indoor. Indoor memang dia full air condition area lah, ada aircon di situ macam mall. Okay. So yang F&B di luar. So peniaga-peniaga F&B kena bawa sedia payung sebelum hujan, kena bawa kanopi lah. Hujan panas kan. Lepas tu meja begitu kan, alatan-alatan lah. Kalau mau memasak boleh dibenarkan. Boleh masak. Bawa peralatan boleh masak. Contoh macam lekor kah, pisang goreng, goreng boleh begitu sana. Kan. Goreng boleh sana. Cuma of course jaga kebersihan lah kan, kita jaga kita, kita sama-sama jagalah properti kan. Jadi tempat menyuci-nyuci ada juga lah berat sana. Tempat menyuci-nyuci, dorang menyuci-nyuci, tempat menyuci-nyuci ada juga lah sana. Kalau ikut dia punya toilet di belakang tu. Jauh lagi lah. So kalau macam gitu mungkin diorang kena standby, contoh bawa 2 galen air kan. Okay, tapi paham. tidak terlampau basah. Yalah. Macam kenduri lah gitu. Yalah, kan. Paham. Mana tahu dong tanya-tanya kan. Simple je. Yang simple. Kalau macam diorang contoh macam kuih muih kan. Contoh kalau macam petang begitu diorang mau bawa kuih muih set up macam yang 5 biji RM2 gitu tu kan. Macam donat ke apa ke. Itu pun okey. Terus standby situ, bukan digoreng di situ, jadi dia bagus lah. So daripada pagi sampai ke petang ke malam, hari Sabtu tu kan, mana tahu ada F&B, peniaga F&B yang memang boleh layan juga sampai tengah malam sebab kan dia memang ada garage sale midnight. Kalau boleh layan 24 jam jadi robot tak tidur, layan. Mantap. So harga dia bundle dengan F&B semua sama lah, 300 untuk 2 hari. Sama 300. 300 sahaja. Untuk 2 hari setengah. So kamu boleh datang set up hari 5 sebab peserta pun ada sudah set up kereta, jadi insyaAllah rezeki sudah ada di situ. Jadi kalau mau detail lagi, mau tahu kedudukan lot, macam mana cara bayar, kontak Albar. Dia punya Facebook pun ada. Nanti Thank you, bro. Nanti saya akan letakkanlah nombor dorang di sinilah dalam video ni, ataupun cari saya dorang di Facebook pun mesti kamu jumpa punya. Mesti kamu jumpa punya. Mustahil dah jumpa. Alright, next Mawi. Okay. Dari saya. Sekejap bro, sekejap. Saya mau shout out kepada orang daripada Indonesia, Mbak Fitriani Iskandar. Welcome back to the radio. Sukses untuk Pulau Langau. Ini dari Indonesia nih. Terima kasih Mbak Fitriani. Terima kasih Mbak. Dari Indonesia Jempol. Internasional. Amin. Mantap Pulau Langau. Okay, next. Okay, dari saya Mawi dari Borneo Business Event. So kepada mereka yang belum tahu lagi tentang event ni, feel free to check out Facebook page Borneo Wheels Day di FB. Habis tu kami berharap sokongan daripada semua pihak yang tengok live ni secara live ataupun di YouTube nanti. Kami berterima kasih kepada dorang yang sudah share, dorang yang sudah share tu poster, share segalanya. Dan thank you kepada Pulau Langau sebab perkongsian ilmunya. Terima kasih untuk peluang untuk bersama di podcast ni juga. So insyaAllah macam beginilah kalau kita kerja di rumah. Okay, aku berharap semoga semua sukses. 3 minggu lagi. Share itu gratis, jadi ditekan siap hutang share-nya. Yes. Mana tahu next time Borneo event perlukan saya untuk advisor ke, willing throw je mi. Harga boleh bincang. Okay, last mastermind ni, Aib. Okay.
So saya recap balik untuk yang kategori-kategori yang ada untuk permotoran. Oke, untuk semua community boleh dengar bahkan clear juga bahkan. Kena kuat sikit lah sebab makin Clear, jauh. clear. Oke. Clear. Ya, kasih rapat je. Kasih rapat ya. Oke, so kita akan dalam event nanti Borneo Wheels Day kita akan ada dia auto show. So dalam auto show tu di Mighty Seven which is yang memang kita tarik lah vintage car club Sabah. The James, kalau dengar, sila datang bersama kawan-kawan untuk kategori Mighty Classic di Retro 4x4. Kita ada Super Toyota, Ya. Kejap pergi kejap. Super Nissan, Super Mazda, Ui. Super Honda, Super Euro, Super Trucker, and Super Street. So ini adalah kategori yang ada dan diharapkan kepada sesiapa saja, daripada Ranau Old School Brotherhood, daripada Datu Old School, daripada Tawau Thread, Tawau Retro Day punya community, lepas tu Sabah Old School Car Owner Club, shout out untuk Tuan Presiden Bob Sharin. Kalau boleh bersama-sama nanti dengan juga daripada All Road Garage Kota Kinabalu, boleh kalau jangan segan silu untuk datang. Dan kita juga ada moto show. So siapa-siapa yang moto show ni boleh datang bersama-sama. Kami bagi kamu satu floor tingkat 6 dan geng-geng Honda, tak kisahlah Honda lama ke Honda baru, you are welcome, boleh datang. Ada geng-geng supercar daripada Sam sama bos Alan Fong. Mari kita sama-sama bersama-sama di hari kejadian. Dan skate competition Borneo Extreme. Panggillah semua crowd untuk bersama-sama kita merayakan Hari Beroda. Silap pula. Hari Beroda Malaysia. Nanti si Wan claim siap kau. Hidup Datuk. Okay, so yang itu adalah hari kejadian pada 28 lah. So 28 malam tu Wan tu akan buat garage sale. Dia akan pump sampailah ke 29 bulan. So dia punya aktiviti pun mantap juga. Ada garage sale, dia ada jadi punya gathering, dia ada gathering moto juga kalau saya tidak silap. Kan Wi? Dia ada car award untuk best sedan JDM, wagon, habis tu sedan convert, simple clean, stance, macam-macam. Banyak Jadi, tu. Itulah yang macam-macam tu. Panjang pun sejam punya list. 28 untuk sesiapa yang menonton, saya ambil kesempatan ini juga. 28 hari itu akan ada Paso Gathering di Inana Mall. So ringnya geng untuk datang pergi event kami lepas kamu habis di sana. Jangan boleh datang, tidak ada masalah. Kalau kamu masuk untuk event pun join event tidak ada masalah. Mantap. Alright, itu dia kata-kata daripada Aib selaku boleh katakan antara orang yang bakal pening pada hari kejadian berbanding Maui dan juga Albar. Albar pening juga tapi dia sudah biasa, tidak perlu banyak, yang cuma selagi orang tu sudah dapat tempat dia tidak sudah pening. Cuma dia mau kena assist yang promosi je lah. Dan jadi OCPD dia. OCPD ya, betul. Dan aku memang excited mau pergi sana. Mungkin terpaksa aku nak dapat cari parking yang strategik supaya senang kau keluar. Nanti kena blok-blok segala kereta lagi. Kalau best tu bawa naik pergi sana, naik BMX pergi sana. Memang mantap lah tau. Tak payah kau bingung-bingung. Round-round sana naik BMX je. Alright.
Dekat 2 jam podcast kita dekat 2 jam. Terima kasih yang menonton, terima kasih. Dan ya, mungkin ini adalah satu ruang macam aku sudah bagi tahu baru-baru ni. Aku sudah buat radio online, aku sudah aktif dulu, tetapi aku masih mau membantu pemain-pemain arena muzik, arena event. Jadi mungkin sekiranya lepas ni kawan-kawan ada buat auto show yang perlukan macam kita buat sekarang ni, suruh dorang Roger, insyaallah aku cuba setting dengan dorang macam mana begini. Jadi mungkin lebih awal 1 bulan sebelum event kita boleh promo, jadi dorang punya show ni dorang punya program lebih diketahui awal. Kadang-kadang kadang-kadang ndak alert benda-benda ni. Jadi lepas ini kita sudah kenal, mungkin hari event tu ada kawan-kawan di sana. Jadi yang bakal lepas ni ada buat event kah, ndak kisah promotoran kah, event apa, masukkan exposure ni. Kita buat podcast ni. Sebab kalau kau buat saja yang masing-masing saja, dia ndak sampai. Kalau kita ramai-ramai ni dia bercerita, nampak muka apa semua, dia lagi sampai, betul. Kan? Dia lagi sampai sama penonton. Biarpun kita tidak tahu siapa yang menonton, tetapi benda yang ada video ni dia akan stay. Alright. Tanpa meninggalkan masa waktu, ya. Ada mau tahu? Sila. Untuk aku punya macam brother sponsorship Tegar antara racing dia. Denifu sponsor satu rim. Sponsor rim. Daripada menteri-menteri tak dapat sponsor ke? Tet. Juga brother Razidin Robert dan juga itu kamu aku kamu yang tit kasih tit semua. Napa. Dia jawapannya tepuk dada tanya selera lah kan. Tepuk dada tanya selera. Dia learn from the past. Alright. Sekali lagi terima kasih kepada Albar, Mawi dan Aib kerana sudi jadi tetamu, dan anda antara orang yang first untuk saya buat satu program khas podcast untuk event. Sebab sebelum ni aku promote lagu, promote music video. Ini yang first yang secara podcast yang memang betul-betul podcast secara virtual ni event. Jadi aku harap lepas ni mana-mana organizer tak kisahlah kau ditawa kah sendakan kah, yang penting sabar. Internet okey. Nah, ready untuk kita sesi sembang, pecahkan lagi kau punya idea dalam program yang akan datang tu. Kita boleh gunakan platform ini. Jadi sekali lagi aku ucapkan terima kasih banyak kepada Albar dan Mawi serta Aib. Semoga program hujung bulan ini sukses dan Allahumma amin. Terima kasih supportnya. No problem. Kalau bukan kita siapa lagi kan? Orang-orang sebelah-sebelah sana tu, orang-orang yang sepatutnya tu tidak akan support punya, melainkan ada yang benda-benda yang dorang harapkan. Alright, apa-apa kita keep in touch, dan insyaAllah aku juga excited mau pergi yang event ni nanti. So insyaAllah kita jumpa, dan kalau ada size XL baju putih tu memang aku mau reserve lah satu, nanti aku bayar sana. XL. L tak muat sudah, gara-gara ni kan, tak muat sudah L. Keluar sudah one pack kita. Boleh bang, jangan risau. Alright, terima kasih sekali lagi kepada kamu bertiga. So good luck, dan kepada yang menonton teruskan share ini Borneo Wheels Days. Yang ingin dapatkan booth, jualan bundle makanan, kontak Albar. Yang bertanya tentang menyertai peserta boleh cari Aib ataupun Mawi, ataupun pergi ke Facebook page dorang Borneo Wheels Day 2022. Sekali lagi terima kasih kepada anda semua. Kita jumpa lagi. Good luck. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ciao. Ciao.